having breakfast first. Right lah bro. Wah, sejuk dah. Tengok kabus. Nampak tak? Tak nampak kot. Kabus tebal lah. Tak nampak kot lumpur. Sup sekali, sup tak siap lagi. Sup, sup, sup. Balai bomba sukarela FRIM. Puh! Dan Inspektor Siwa. Tabi! Ini motor rondaannya. Awas ya. Marilah, marilah, aku nak lepak.